Hello dan selamat datang. Video kali ini kita akan lubing switch tanpa desoldering. Lubing cara ini sesuai untuk mereka yang tiada hot swappable keyboard dan malas atau tak berani nak desolder satu-satu switch. Dan di hujung video saya akan buat perbandingan antara switch yang tidak di loop dengan betul dan di loop dengan cara tanpa desolder. Jadi pastikan anda tonton video ni sampai habis. Sebelum kita mula, ingin saya ingatkan bahawa lubing cara ini tidak sesuai untuk tactile dan clicky switch. Dan juga jangan sekali-kali anda loop clicky switch, tak ada gunanya. So untuk lubing tanpa desolder, anda hanya perlukan berus kecil dan grease. Ambil sedikit sahaja grease dan rata-ratakan pada keseluruhan berus. Pastikan layer grease nipis saja, jangan banyak-banyak. Kemudian gunakan tweezer untuk tekan switch ke dalam. Masukkan berus pada celahan di antara batang switch dan dinding dalam housing. Lakukan pada keempat-empat permukaan batang switch dan pastikan permukaan tersebut dapat grease. Kemudian lap grease yang berlebihan menggunakan tisu sebelum pasang semula keycaps. Dan anda dah siap loop satu switch dan ulang pada kesemua switch. Untuk perbandingan, saya akan loop satu switch menggunakan cara yang betul. Untuk tutorial looping switch yang menyeluruh, boleh cek pada video di atas kanan skrin ini. Untuk looping kali ini, saya akan guna Krytox 205G0 pada keseluruhan switch termasuk spring. Mari kita dengar perbandingan di antara switch yang tidak di loop tanpa desolder dan di loop dengan cara yang betul. Pada pendapat saya, switch yang di loop tanpa desolder akan rasa lebih smooth jika dibandingkan dengan switch yang tidak di loop langsung. Tetapi masih tidak dapat mengatasi switch yang di loop dengan betul. Scratchiness ada kurang sikit tapi sangat minima. Hal ini kerana jika kita buka switch yang di loop tanpa desolder ini, kita akan dapat lihat yang grease hanya sampai pada separuh kawasan permukaan batang switch saja. Di samping spring juga tiada sebarang grease dan rail juga tak ada grease kelihatan. Untuk profil bunyi, switch di loop tanpa desolder menghasilkan bunyi yang sama saja dengan switch yang tidak di loop. Hanya switch yang di loop dengan betul saja mempunyai penambahbaikan profil bunyi. Kesimpulannya, cara loop sebegini dapat menambah baik smoothness ataupun kelancaran switch, tapi tidak sebagus dengan switch yang di loop dengan betul. Di samping itu, anda juga akan ada masalah switch smoothness yang tidak konsisten. Kerana dengan cara ini, susah untuk pastikan semua switch dapat jumlah grease yang sama rata. Jadi mungkin akan ada switch yang terlalu smooth dan ada yang tidak smooth. Saya rekomen anda untuk guna cara ini kalau anda tak berani ataupun malas nak desolder switch. Cuma kena berhati-hati jangan terlebih grease dan tak rosakkan switch masa loop nanti. Itu sahaja untuk video kali ini. Silakan like, komen, share dan subscribe channel ni. Terima kasih dan bye-bye.